Muhammad Zikri. Tepuk sikit, tepuk sikit. Bagi dia chill sikit.
Bagus, terbaik, tepuk tangan kemuruh. Oke, okay. Contestant number 12, Putri Rania Raisha. Jangan nervous, tak apa. Semua tutup mata, jangan tengok. Dia nervous, kau tengok. Bagus. Menit, datang balik, pause kat sini. Bagus. Yes. Bagus. Okey, adik. Adik nak menari ke? Tengok jam. Masih ni, tepukan kemuruh. Okey, masih di. Janganlah sedih, esok cuti sekolah ni. Okey. Seterusnya contestant number 13, Putra Riz. Sekali lagi. Okay, contestant number 14, Putra Rae. Tepuk sikit. Bagi dia cek sikit. Bagus. Adik, pergi depan lagi. Pergi depan lagi. Kau jangan tengok mak kau. Tengok bawah jatuh. Pergi depan. Bagus. Judges, bagi flying sikit. Betul tak flying? Bang, kau macam ni susah nak jadi girlfriend, bang. Girlfriend. Bagus. Okay, terima kasih. Terima kasih kemudian. Okay, next one, contestant number 16. Charlotte. Charlotte Tan. There you go. Adik sana-sana. Ini pintu masuk je. Okay. Contestant number 18, Natasha. Put A, come on. Guys. Judges. Bukan judges. Crowd kita tepuklah sikit. Bagi dia semangat sikit. Korang sakit tangan tak apa. Lepas ni pergi masak. Adik, tengok judge, tunjuk mini love. Bagus. Pun laju macam The Flash. Okay, contestant number 19, Muhammad Putra. Dia balik, baru beli ribet tadi, kat kedai. Okay. Fui. Tengok gaya dia. Ini senang cari girlfriend. Mesti ada. Parking tepi. Ikat tepi sekali. Woi. Buka baju tak apa, jangan buka seluar. Merdeka, merdeka, tegaklah merdeka.
baju kawan. Fuck. Pagi dia. Baju pergi. Fuck. Kau buka baju tak nak ambil balik. Aku jual RM10 dia lagi. Okay, contestant number 23, Sweet We Are. Tepuk sikit. Very good. Okay, go over to the judge. Look at the judge. Very good. Flying keys. Flying keys. Flying keys. Hey. Okay, bye. Thank you. Next one. Next one, can we have contestant number 26? What's your name, girl?